Pada 2 April 2019, MBPJ telah menyambut Hari Autisma Sedunia di Program Pendidikan Khas Integrasi Sekolah Kebangsaan Sri Damai, Seksyen 17, Petaling Jaya. Tujuan sambutan ini adalah untuk memupuk kesedaran di kalangan masyarakat agar lebih peka terhadap keadaan pesakit autisma. Pada hari berkenaan, kesemua warga kerja MBPJ mengenakan pakaian bertemakan warna biru Light It Up Blue sebagai simbolik tanda sokongan dan prihatin terhadap golongan autisma. Pada 4 April 2019, telah berlangsungnya majlis penerimaan jawatan Datuk Bandar Datuk Muhammad Sayuti bin Bakar sebagai Datuk Bandar Petaling Jaya ke-5 bagi menggantikan Datuk Muhammad Azizi Muhammad Zain yang tamat tempoh perkhidmatan pada 31 Mac 2019. Majlis penerimaan jawatan Datuk Bandar MBPJ telah diadakan di hadapan Timbalan Datuk Bandar Johari bin Anwar, ahli-ahli majlis dan pengarah-pengarah jabatan MBPJ di Dewan Bunga Tanjung, Ibu Pejabat MBPJ. Pengalaman beliau dalam meneraju beberapa agensi kerajaan dan PBT sebelum ini dilihat mampu meneruskan agenda membangunkan Petaling Jaya sebagai bandar pintar selain melihat ruang-ruang penambahbaikan dalam usaha memberikan perkhidmatan terbaik. Seluruh warga kerja MBPJ ingin mengucapkan selamat datang dan tahniah kepada yang berbahagia, Datuk Muhammad Sayuti bin Bakar, di atas pelantikan itu. Majlis Bandaraya Petaling Jaya, MBPJ, telah menganjurkan bengkel menangani isu aktiviti penginapan komersial di bangunan kediaman pada 4 April 2019 di Dewan Banquet Dewan Sivik MBPJ. Tujuan bengkel ini diadakan adalah untuk membincangkan isu berkaitan perkhidmatan Airbnb, Air Bed and Breakfast yang memerlukan instrumen khas atau garis panduan kawalan di peringkat pihak berkuasa tempatan. Sebagai langkah proaktif, majlis membuat keputusan untuk mendapatkan maklum balas dari semua pihak yang berkepentingan sebelum tindakan lanjut diambil. Bengkel ini telah dirasmikan oleh Timbalan Datuk Bandar Petaling Jaya, Tuan Johari bin Anwar. Pada 6 April 2018, telah berlangsungnya Karnival 3W, Welfare, Wellness yang bertemakan Hari Autisma dan Hari TB Sedunia. Karnival ini merupakan anjuran bersama Kerajaan Negeri Selangor dan MBPJ melalui Jabatan Perkhidmatan Kesihatan dan Persekitaran dengan kerjasama agensi-agensi kerajaan, swasta dan NGO. Pelbagai program disediakan, antaranya 10,000 langkah, program Slim Selangor, Senam Sihat, Saringan Kesihatan dan Mental, Khidmat Kaunseling, Perkhidmatan Rawatan Gigi dan pelbagai lagi program yang menarik. Pada 14 April 2019, telah berlangsungnya program Gotong Royong Perdana Basmi Denggi, anjuran KPKT tahun 2019, peringkat Majlis Bandaraya Petaling Jaya. Program Gotong Royong ini telah diadakan di Taman Permainan Blok B, Flat Taman Medan Cahaya, Jalan PJS 2C/2. Aktiviti Gotong Royong dan pemeriksaan tempat pembiakan nyamuk telah dilakukan dari rumah ke rumah dan kawasan sekitar. Program Gotong Royong ini telah dirasmikan oleh Pengerusi Jawatankuasa Tetap Perumahan dan Kehidupan Bandar Negeri Selangor yang berhormat Puan Haniza binti Muhammad Talha. Majlis Bandaraya Petaling Jaya, MBPJ, telah menganjurkan bengkel dan taklimat usahawan mikro Bazar Ramadan Dinamik 2019 bertempat di Dewan Banquet Dewan Sivik MBPJ. Bengkel dan taklimat usahawan mikro Bazar Ramadan Dinamik 2019 merupakan satu platform pendidikan serta percambahan ilmu pengetahuan kepada usahawan mikro untuk mengembangkan perniagaan selepas tamat permit Bazar Ramadan. Bengkel dan taklimat usahawan mikro Bazar Ramadan Dinamik 2019 ini telah dirasmikan oleh Datuk Bandar Petaling Jaya yang berbahagia Datuk Muhammad Sayuti bin Bakar. Pada 21 April 2019,
MBPJ telah menganjurkan program Mesra Rakyat MBPJ peringkat Dun Bukit Lanjan bertempat di Dewan Komuniti Damansara Damai. Program ini merupakan satu tanggungjawab dan sumbangan khidmat sosial majlis kepada penduduk sekitar Damansara Damai bagi mengeratkan hubungan dua hala serta membendung permasalahan sosial dengan pengisian program yang sihat dan bermanfaat. Pelbagai aktiviti menarik telah diadakan, antaranya pertandingan street soccer, bola jaring, motor retro, aktiviti rimba dan pelbagai lagi. Program ini telah dirasmikan oleh Datuk Bandar Petaling Jaya yang berbahagia Datuk Muhammad Sayuti bin Bakar. Turut hadir sama Adun Bukit Lanjan yang berhormat Puan Elizabeth Wong Kiat Ping. Majlis Bandaraya Petaling Jaya, MBPJ, buat julung kalinya telah menganjurkan PJ Urban Motocross Challenge and Celebrity Fund Race 2019 pada 20 dan 21 April 2019. Penganjuran kejohanan itu menjadikan MBPJ sebagai pihak berkuasa tempatan PBT berstatus bandaraya pertama menganjurkan kejohanan sukan motosikal lasak dalam bandar di Malaysia. MBPJ berhasrat menjadikan sukan motosikal lasak sebagai antara aktiviti riadah komuniti dalam bandar di samping menganjurkan pertandingan peringkat negeri dan bertaraf antarabangsa. Sebanyak 8 kategori dipertandingkan iaitu Novice, CKD, Cupcross, Veteran, Expert, Woman, Cadet dan Junior. Pada 20 April 2019, Majlis Bandaraya Petaling Jaya MBPJ telah menerima anugerah inisiatif hijau di Malam Gala Institut Arkitek Landskap Malaysia ILAM bersempena dengan anugerah Landskap Arkitek Malaysia MLAA di New World Hotel Petaling Jaya. Penerimaan anugerah itu berikutan kejayaan MBPJ melaksanakan projek rintis kebun kita iaitu projek Soup Kitchen atau Dapur Umum di PPR Seksyen 8 Kota Damansara. Datuk Bandar Petaling Jaya yang berbahagia Datuk Muhammad Sayuti bin Bakar telah hadir bagi menerima anugerah tersebut. Turut hadir Pengarah Jabatan Landscape Puan Zuraidah binti Sainan dan pegawai MBPJ. Sebelum mengakhiri tayangan video edisi kali ini, bersama-sama kita saksikan rangkuman program anjuran ahli-ahli majlis MBPJ. Ahli Majlis Zon 7, Encik Leong Chi Cheng telah merasmikan alat senaman untuk warga emas di Taman SS4D. Alat senaman ini adalah sumbangan Ahli Parlimen Damansara yang berhormat Tuan Tony Pua Kiam Wee. MPP Zon 7 telah menganjurkan bengkel smartphone fotografi yang mendedahkan peserta konsep-konsep asas dalam seni fotografi. Seramai 40 orang terdiri daripada Ahli Persatuan Penduduk dan Rukun Tetangga Zon 7 mengambil bahagian. Ahli Majlis Zon 15, Puan Ermi Mariana binti Saadun. Seramai 20 ahli pasukan sedar dan kaki tangan unit kawalan vektor MBPJ telah mengadakan pemeriksaan rumah-rumah terbiar di Seksyen 3 Petaling Jaya. Ia bertujuan untuk mengesan dan menghapuskan tempat pembiakan nyamuk Aedes. Pada 10 April 2019, Ahli Majlis Zon 17, Encik Ahmad Akhir Pak Wan Cik bersama Jabatan Landscape MBPJ turun padang dalam lawatan dan sesi dialog bersama penduduk bagi membincangkan projek pembangunan yang akan dilaksanakan di kawasan lapang Dataran Anak Muda PJS1. Ahli Majlis Zon 17 telah menghadiri program rawatan gigi untuk anak-anak istimewa PDK Taman Kanaga Puram. Seramai 20 orang kanak-kanak terlibat dalam program ini dengan kerjasama Klinik Kesihatan Taman Medan. Seterusnya, pada 14 April 2019, telah berlangsung gotong royong hapus Aedes anjuran bersama MPP Zon 17, Rukun Tetangga, JMB dan Persatuan Penduduk Apartmen Kamelia, PJS3. Seramai 100 orang penduduk terlibat. Ahli Majlis Zon 18, Yang Mulia Raja Fairuz Raja Mazlan telah mengadakan program ziarah prihatin di Blok 11, Desa Mentari 3
dan PJS2D. Di samping menziarahi penduduk yang mengalami masalah kesihatan, beliau turut menyampaikan sumbangan keperluan harian kepada mereka. Ahli Majlis Zon 18 bersama Unit Kawalan Vektor, Jabatan Perkhidmatan Kesihatan dan Persekitaran MBPJ dan Pejabat Kesihatan Daerah Petaling Jaya telah mengadakan operasi pemeriksaan pembiakan nyamuk Aedes dari rumah ke rumah di Blok D dan E, Taman Medan Cahaya. Dengan usaha ini, diharap dapat menurunkan statistik wabak denggi di kawasan tersebut. Ahli Majlis Zon 19, Farhan Haziq bin Muhammad dan Persatuan Penduduk Taman Paramount, TPRA, telah menganjurkan TPRA Environment Day untuk memberi penerangan berkaitan program-program teknologi hijau MBPJ dan insentif-insentif yang disediakan kepada penduduk. Bertempat di bilik syarahan Dewan Civic MBPJ, telah berlangsung Smart Finance Workshop untuk memberi pendedahan mengenai kepentingan perancangan kewangan kepada anak muda dan perancangan aset kepada warga emas, anjuran Ahli Majlis Zon 19 dan Pejabat Ahli Dewan Negeri Kampung Tunku. Seramai 34 orang kanak-kanak dari Flat Sri Aman telah menyertai program Read, Write, Count yang berkonsepkan fun learning untuk membantu kanak-kanak untuk meningkatkan penguasaan membaca dan mengenal pasti mereka yang bermasalah dalam kemahiran tersebut. Bagi memupuk rasa muhibah dan saling hormat-menghormati antara agama, Ahli Majlis Zon 22, Puan Rahibah binti Cik Omar bersama MPP Zon 22 dan Wakil Masjid Nurul Yakin telah melakukan lawatan muhibah ke Kuil Mariaman di SS7 dan Cempaka Buddhist Lodge di Taman Cempaka. Peserta diberi taklimat tentang fahaman agama oleh ketua agama tempat-tempat ibadat tersebut. Sebanyak 6 pokok kemboja merah dan 6 pokok busida telah ditanam sekitar kawasan lengkok golf SS7 sempena program gotong royong perdana dan penanaman semula pokok, anjuran Ahli Majlis Zon 22. Beliau bersama tetamu jemputan kemudiannya meninjau projek melukis mural di Taman Kelana Indah yang diusahakan pelajar Lincoln University College. Projek ini bertemakan bumi hijau dan memupuk kesedaran menjagai haiwan hampir pupus. Sehingga berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.